Yang dihormati Tuan Pengurusi Majlis, para hakim yang adil lagi, bijaksana, guru-guru, rakan-rakan seperjuangan, dan hadirin-hadiran sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajuk syarahan saya pada hari ini ialah sifat sabar dan tabah dalam menghadapi musibah. Marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh keyakinan dan keikhlasan dengan melakukan segala suruhannya serta meninggalkan larangannya. Manusia yang hidup di dunia ini tidak dapat lari daripada qada dan qadar Allah. Musibah menyebabkan penderitaan dan kesusahan sebagai ujian yang harus dihadapi dengan penuh kesabaran. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang bermaksud, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta, benda dan jiwa hasil tanaman. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Sifat-sifat tersebut menjadikan kita orang yang reda terhadap qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sifat tersebut mengelakkan kita dari bersikap marah, kecewa, putus asa dan resah gelisah dalam hadapi kesakitan yang dialami. Dan ingatlah Allah sentiasa mengasihi orang yang sabar. Surah Ali Imran ayat 146. Sebagai contoh, kita renung dan ambil iktibar betapa tingginya kesabaran Nabi Ayub alaihi wasallam ketika menerima ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana baginda ditimpa sakit yang amat berat. Kulit tubuhnya hancur dimakan ulat-ulat. Sungguh pun demikian Nabi Ayub alaihi wasallam tetap sabar menerima segala ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan tetap tekun beribadat kepadanya. Sedangkan sebelum itu pun Nabi Ayub alaihi wasallam telah menerima ujian dengan kematian kesemua anak-anaknya, manakala hartanya habis hangus terbakar. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengingatkan di dalam Al-Quran sebagai firman-Nya dalam surah Ar-Rafi ayat 60 yang tafsirnya, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, niscaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Oleh itu, jika kita menerima ujian seperti sakit, maka bersabarlah dan berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada Allah sahajalah sebaik-baik tempat memohon pertolongan di samping berikhtiar dan berusaha mengubati penyakit tersebut dengan berjumpa doktor. Sesungguhnya, sakit yang ditimpa ke atas kita bukanlah bertujuan untuk menyusahkan kita, tetapi di sebaliknya mempunyai hikmah yang tersirat. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang maksudnya, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah seorang muslim yang ditimpa suatu penyakit dan keletihan, kegusaran dan kesedihan, gangguan dan kesusahan, bahkan duri yang melukainya, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghapus kesalahan-kesalahannya. Riwayat Imam Al-Bukhari. Sebagai hamba Allah yang beriman, kita hendaklah bersabar menghadapi ujian yang menimpa kita. Mudah-mudahan Allah akan sentiasa bersama kita sebagaimana yang telah dijanjikannya. Hadirin yang dihormati sekalian, sebagai mengakhiri syarahan ini, saya menegaskan bahawa perlunya kita memupuk sikap sabar dalam menghadapi musibah. Mudah-mudahan Allah menimpahkan rahmat dan hidayahnya
serta memberikan perlindungan kepada kita di dunia dan di akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.